pengawalan penyakit ini bukan sahaja isu kesihatan. Dia telah melingkupi isu keselamatan negara. Kita tak ada masa. Kita perlu ada di Malaysia. Saya Lau Eng Lim, CEO of Vivantis Technologies. Syarikat Vivantis mendapat status Bionexus pada tahun 2005. Kita adalah antara syarikat yang pertama mendapat status Bionexus. Kita have to thanks to Bioeconomy at that time yang memberikan status bebas cukai, termasuk juga status yang lain yang membantu syarikat kita dari segi pendapatan, dari segi dana dan juga pekerja and student, intern daripada universiti. Tumpuan syarikat saya pada masa sekarang ialah kita cuba untuk develop satu method baru untuk detect COVID-19. Kita tahu gold standard detection sekarang ialah menggunakan RT-PCR termasuk juga RTK, rapid test detection. Tapi kami rasakan method ini boleh diperbarui lagi, boleh diperbaiki lagi. Jadi usaha kita ialah untuk tumpuan kepada developkan satu method yang kurang menggunakan peralatan supaya detection of COVID ni boleh sampai ke tahap masyarakat. Lab saya dah berjaya untuk developkan method baru yang dipanggil LAMP. Method ini lebih jitu daripada RT-PCR, lebih murah dari segi pengendalian dia, lebih cepat dari segi result yang kita boleh dapat. Hasrat saya, impian saya ialah diharapkan syarikat saya sentiasa boleh berkembang maju dari segi development of new methods. Kita lebih cenderung ke bahagian R&D. Kita akan cuba mengembangkan cara-cara baru, dari cara-cara yang lebih murah, lebih cepat dalam detection of diseases, dalam penyediakan R&D dari segi molecular biology. These are our foundry. This is our forte. So kita nak jayakan syarikat saya dalam bahagian ini, dan juga kita boleh bermaju di arena antarabangsa. Sekarang kita jual di lebih kurang 40 negara. Kita harap kita boleh jual produk kita di lebih banyak negara lagi. Itu yang kita hasrat untuk dapatkan lebih support daripada local authority dari segi awareness yang Vivantis ni ada di negara kita, yang kita mampu untuk bersaing dengan syarikat-syarikat lain di negara lain.